فهينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إلهنا يا ربنا سبحان الله. الحمد لله. الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah atas nikmat iman dan nikmat Islam, nikmat kesihatan, nikmat kelapangan, nikmat bersama dapat melaksanakan solat fardu zuhur di Masjid Mujahidin, dan insya-Allah tazkirah kita masih lagi, kita dalam bulan Ramadan yang mana kita masih awal Ramadan. Dan kita akan kupaskan daripada buku dikatakan Tanbihul Ghafilin kalangan Al-Faqih Abu Laith As-Samarqandi. Al-Faqih meriwayatkan meriwayatkan dengan sanad daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, berkata Rasulullah SAW dengan sabdanya, sesungguhnya Ramadan telah datang kepadamu, dia adalah bulan yang penuh barakah. Maknanya kita tahu Ramadan datang dan kita selalu berdoa kepada Allah supaya waballighna Ramadan, sampaikanlah umur kami pada bulan Ramadan. Apabila Ramadan datang pada kita, dan akhirnya kita dah sekarang dalam masuk bulan Ramadan dan awal dari bulan Ramadan dan dikatakan Allah mewajibkan puasa kepadamu, maknanya kepada umat Muhammad diwajibkan berpuasa, dan di dalamnya terbukalah pintu-pintu syurga dan tertutuplah pintu-pintu neraka dan syaitan dibelenggu semuanya. Jadi kita lihat dalam bulan Ramadan hadis ni berbagai-bagai hadis kita dengar. Sama juga adanya maksud. Kalau kita lihat hadis ni kata sama tapi dia punya riwayat lain-lain. Okey. Jadi pada bulan Ramadan dikatakan syurga, pintu syurga terbuka dan pintu neraka tertutup. Maknanya segala doa, segala amalan kita, hajat kita semua diterima oleh Allah SWT. Dan syaitan dibelenggu, dan juga di dalamnya terdapat Lailatul Qadar yang Allah berikan kepada umat manusia, umat Muhammad. Okay, yang mana suatu malam yang sangat berharga melebihi 1000 bulan. Ini yang dikatakan bulan yang paling yang barakah dan
di dalamnya adalah Lailatul Qadar ialah pada bulan Ramadan. Jadi kita lihat pada bulan Ramadan lah kebaikannya digandakan lagi. Ini dalam sanad hadis lain. Dan kalau kita lihat hadis Rasulullah daripada Abu Hurairah mengatakan sabdanya, orang yang puasa di siang Ramadan dan bangun di malamnya, makna puasa bulan Ramadan pada siangnya kita menahan dahaga dan haus, dan bukan itu kita menjaga, memelihara anggota kita daripada segala cacat celanya, kan. Dan malamnya pula dibangunkan. Bangun malam tu maknanya kita berqiyamul lail, bertadarus, dan kita membuat zikir dan seterusnya lah, amalan-amalan yang baik. Okey. Dan berdasarkan keimanan kita, kepercayaan kita kepada Allah dengan harapan dan mengharapkan apa? Keredaan Allah. Okey. Pasti diampunkan dosa-dosa terdahulu baginya. Maknanya pada bulan Ramadan kita mengharapkan pengampunan dan kita puasa kita pada paginya, kita jaga mata, jaga mulut, jaga anggota kita. Ada orang puasa juga, mulut pun tak puasa kan. Ada orang puasa juga, anggota kita pun tak puasa. Jadi kita nak jaga, dan malam hari kita bangun malam untuk bertadarus atau berqiyamul lail, bermunajat pada Allah. Untuk apa? Untuk keimanan dan kita mengharapkan pengampunan pada Allah. Dikatakan pasti, maknanya pasti ini sesungguhnya akan diampunkan oleh Allah dosa-dosa kita, insya-Allah. Okey. Jadi kita lihat daripada hadis Rasulullah. Daripada Abu Hurairah, Rasulullah bersabda lagi, Allah berfirman, setiap amalan manusia dilipat gandakan pahalanya dari 10 hingga 700 lipatan atau lebih pada itu. Mana amalan bulan Ramadan dikatakan digandakan sampai 700 pahala, lebih pada itu pun ada kalau Allah nak tambahkan. Okey. Dan ia kenapa? Kerana dia menahan syahwat daripada makan minum. Kita tahan syahwat kita, makan minum kita. Kerana apa? Kerana Allah Subhanahu wa taala. Dan puasa adalah sebagai perisai. Puasa ni perisai kita lah. Maknanya shield kita, tembok, dinding kita bagi berlakunya. Dan ada dua kegembiraan. Makna perisai ini kita menahan kita dari segala perkara-perkara yang selalu yang kita inginkan. Okay. Dan orang yang berpuasa ada dua kegembiraan. Memanglah ada kedua. Pertama, ketika berbuka. Kalau dia dah menahan lapar, dahaga dia kan. Waktu berbuka tu saat-saat yang terbaik untuk menghidangkan makanan. Padahal pada buka tu bukan setakat makanan aja. Doa waktu berbuka tu boleh mustajab. Sebab tu waktu nak berbuka tu jangan kita sibuk dengan dunia kita. Ada orang kita sibuk dengan dunia. Pada waktu ketika buka itulah, saat-saat nak buka itulah doa betul dikatakan terima. Jadi pada doa sebelum nak berbuka tu kita ajaklah keluarga kita, okey, baca doa ke selalu yang diajar, okey. Kita kata orang baca Al-Quran ke, zikir ke, okey, selawat ke, pada kita, atau minta ampun pada Allah pada ketika nak buka. Bukan kita tengok buka, wah makanan sedap-sedap. Ni nak apa kata orang, dah satu hari menahan lapar dan dahaga, ini peluang ni aku nak bedal. Kan gitu, selalu gitulah kan. Tapi kita tukar minda kita. Maknanya ada makanan tu memang kita dapat makan, tapi sebelum makan, sebelum kita berbuka puasa, kita berzikir dan kita berdoa mengharapkan pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Mana apa? Maknanya ketika berbuka, satu kegembiraan. Dan yang kedua, kegembiraan dia ialah ketika dia bertemu dengan Tuhannya kelak di hari kiamat. Maknanya apabila dia mau kiamat, dia berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuhan yang mana kita selalu sembah dia. Allah akan jumpa, kita akan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang masuk syurga yang akan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu kedua kegembiraan yang diberikan oleh Allah kepada umat Muhammad dalam hadis riwayat Abu Hurairah. Seterusnya Al-Faqih meriwayatkan dengan sanadnya daripada Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi sahabat yang mana dia punyakan, dikatakan hadis ini panjang tentang bab Ramadan. Kita sama-sama lihat dan kita sama-sama hayati, semoga menambahkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan Rasulullah bersabda pada akhir bulan Syaban. Sekarang dah masuk Ramadan kan. Syaban bulan waktu ketika zaman Rasulullah, dia dikatakan bersabda,
akhir bulan Sa'ban, hai sekalian umat manusia, maknanya dia beritahu kepada semua manusia, bulan yang besar penuh barakah akan datang kepada kalian. Macam wahai sahabat, wahai manusia, wahai umatku, bulan yang besar akan datang. Sekarang kita telah masuk bulan Ramadan. Okay, ini mana dia waktu berbualnya, waktu bicaranya Rasulullah, sabdanya akhir bulan Ramadan. Akhir bulan Sya'ban, sebelum masuk Ramadan. Dikatakan bulan yang di dalamnya ada Lailatul Qadar. Ia lebih baik daripada 1000 bulan. Kalau kata 1000 bulan tu, kalau kita kira tolak balik dalam 84 tahun, 83 tahun amalan. Satu hari. Kalau kita kerjakan dapat Lailatul Qadar. Kita beramal kadang-kadang umur kita tak sampai pun 60 tahun. Selalunya umat Muhammad 60 tahun je dah start sakit-sakit, kan? Dah start lemah-lemah, kan? Dah macam gitulah. Selalunya 60 tahun dah masanya nak kita berjumpa dengan Allah. Tapi apabila kita mendapat Lailatul Qadar, dia ibarat 1000 bulan. Kalau dikirakan kurang lebih kurang 84 atau 83 tahun kita beribadah pada satu hari tersebut, amalannya yang diberikan oleh Allah kepada umat Muhammad. Sebab tu kalau bulan Ramadan ni jangan kita sibuk dengan dunia kita. Pesta kita tu selalu ialah orang berpesta, kan. Kalau bulan Ramadan ni negara Arab memang pesta ada pada bulan Ramadan. Pestanya apa? Pestanya bertadarus, kan? Pestanya berinfak, membayar zakat, berzikir, berqiyamul lail, salat kat masjid. Sekarang ni masjid kita terhad, kan? Okey, tapi kita tetap boleh berbuat perkaranya di luar. Okey, di luar, di rumah pun kita boleh buat perkara sunatnya dilebihkan. Okey. Dan di dalamnya pula Allah mewajibkan puasa pada siang harinya dan bangun malam melakukan sunat-sunat. Okey. Maka orang yang melakukan sunat bererti sama dengan melakukan fardu di lain bulan sebanyak 70 fardu. Nampak dia? Satu sunat kita buat, dia punya pahala seperti kita buat dapat pahala solat wajib fardu. Nampak? Ini diberikan pada bulan Ramadan yang ganda lah. Ada orang dia calculator, dia kira, aku dah solat, dia kira. Oh, pahala aku dah banyak. Ini terjadi kepada, ada satu saya cerita, orang tu pergi haji, dia tahu solat dekat Masjid Haram berapa pahala dapat. Ke Masjid Nabawi berapa pahala. Jadi dia kira daripada Az-Zuhur, Asar, dia kira, dia kata, pahala aku dah banyak. Aku tak payah balik Singapura, dah tak payah nak buat solat lagi, pahala dah banyak. Macam itu sekali dia punya perkiraan. Padahal salah tu, kan? Kita tetap kena solat, kena beribadah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Ia adalah bulan bersabar. Bulan Ramadan kita digalakkan untuk bersabar. Marah pun nak kena marah pun jangan marah. Kena banyak bersabar. Kena banyak tenangkan di jiwa kita. Okey. Sebab sedang kita berpuasa, kita tidak boleh melakukan perkara-perkara yang against lah, ataupun perkara yang boleh membatalkan puasa kita. Kita berpuasa tapi mulut tak berpuasa mengumpat orang. Habis puasa tersebut. Pahala dia habis. Dia tak batal tapi tak ada nilai di sisi Allah SWT. Rugilah. Dia mendapatkan lapar dan dahaga aja. Okey. Sedangkan pahala sabar adalah syurga. Nampak? Okey. Sebahagian bulan sebagai bulan bantuan dan pertolongan. Maknanya bulan Ramadan ni adalah bulan bantuan pertolongan. Kepada siapa? Pada orang-orang yang fakir miskin lah. Tengok bulan Ramadan masuk, ramai orang fakir miskin. Alhamdulillah lah, memang rezeki dia. Sebab tu kenapa ada bulan Ramadan? Hikmah Ramadan ni ialah untuk kita menghayati bagaimana orang fakir miskin yang tak makan berlama-lama. Berhari-hari tak makan. Baru kita tak makan selepas subuh sampai petang, maghrib, kan? Tapi orang yang tak ada duit, orang fakir miskin, mereka kadang 1 hari, 2 hari, kadang seminggu tak makan. Makan pun minum air. Jadi kita rasa keperitan tu. Itu dah hikmah, salah satu daripada hikmah Ramadan apabila kita terasa begitulah. Sebab itulah bulan Ramadan kita digalakkan untuk membantu dan menolong. Tak kiralah fakir miskin ke badan-badan ke apa, yang penting bantuan. Okey. Bulan peningkatan rezeki bagi orang-orang mukmin. Okey. Orang yang beri makan, buka puasa, pahalanya seperti apa? Seperti orang yang memerdekahkan orang.
hamba. Nampak? Dia. Dan diampuni dosanya. Ini bukan saya cakap, saya cuma sampaikan aja yang cakap Rasulullah SAW. Beri makan orang berpuasa, belanja orang puasa, ambil kurma, bukan setakat makannya, kurma pun, susu ke air pun kita beri kepada orang yang nak berbuka puasa, seperti itulah kita dapat pahala dia. Dan Allah tak kurangkan pahala kita. Sebab tu kalau misalnya di Mekah, kalau awak pergi di Mekah, tempat kita dulu sekarang dah tak ada makan dah, tak ada berbuka. Ada membatalkan puasa, buka tak ada. Buka tu macam duduk makan ramai-ramai tu. Membatalkan puasa, minum air dia tu dah batal. Tu membatalkan puasa. Different antara makan batal puasa dengan berbuka. Buka tu mesti makan lantak lah kan. Selalunya macam gitu. Tapi sekarang di masjid tak ada berbuka, tapi membatalkan puasa ada. Tak ada macam dululah. Ada catering taruh makan tak ada. Okey, insya-Allah kita doakan semoga COVID ni diangkat. Kita akan dapat buat macam kegiatan yang lama lah. Solat kita senang, mudah, ramai, tak ada jauh-jauh gini. Kita nak masuk masjid pun boleh, kan? Kita nak berbuka, macam-macam aktiviti lah kita boleh laksanakan. Kita berdoa kepada Allah pada bulan Ramadan, semoga diangkat COVID ni tidak ada di dunia terus. Bukan kita je kena, semua negara kena. Hatta di Mekah bersama, dan mereka ada sekatan-sekatan tertentu lah. Dan bertanya sahabat, ya Rasul, tidak semua orang mampu memberi makanan untuk orang. Ada orang fakir miskin, dia dengar, oh boleh kasih makan. Aku ni fakir, aku ni perlukan makan, macam mana aku nak kasih orang makan? Nampak begitu sekali. Okay. Untuk apa? Untuk orang berbuka puasa. Kata orang yang fakir lah, dia tanya, dia miskin, dia nak kasih orang makan tak boleh. Sedangkan pahala orang beri makan, Masya Allah tadi kita dah ceritakan. Jadi Rasulullah menjawab, Allah membalasnya dengan pahala bagi orang memberi buka puasa sekalipun dengan seteguk susu. Okay. Bukan makan yang mewah. Kita kasih air mineral water ke, kasih orang untuk berbuka puasa ke, segelas air ataupun sebiji kurma. Kita kasih. Kurma kita dapat banyak pun kadang. Kan? Alhamdulillah lah. Tapi di negeri Arab, di negeri yang miskin, di negeri Afrika yang tengah gitu, ada yang miskin lah. Mereka kadang-kadang nak makan sesuap nasi pun susah. Apalagi kurma. Jadi kalau kita dapat melaksanakan seteguk air ataupun sebiji kurma pun kira dapat memberi orang itu makan. Dan bagi yang mengenyangkan mereka, diampunkan dosa-dosanya. Okay. Kalau di Mekah, kalau awak pergi atau Madinah ke, waktu bulan Ramadan, awak akan masuk pintu Masjid Nabawi atau Masjidil Haram, tangan awak telah ditarik dah. Tangan awak akan ditarik oleh sesiapa yang tak kenal. Depan pintu tu semua orang tengah tunggu. Tunggu apa? Tunggu nak tarik orang tu mari duduk tempat dia untuk duduk berbuka sama dia. Maknanya dia dah akan sediakan safra. Lepas tu dia letak makanan dia, kadang dia letak apple lah, pisang, korma lah, kadang bubur, kadang tairu lah, yogurt lah. Apa-apa makanan dia letak. Setiap orang buat, saya tengok macam bagus lah, kerana mereka mengejar pahala. Bukan satu orang, ramai yang buat. Tapi yang datang masjid tu berderu-deru lah. Ada yang buat makan juga, kan. Jadi bila awak datang, dia akan tarik tangan awak. Tapi kalau awak tak nak, aku dah ada, tapi dia ajak juga. Nanti dia akan tarik di sudut sini. Duduk tempat dia lah. Dia dah bekalkan makanan tu. Kenapa? Ini adalah dia rebut hadis yang kita baca tadi. Okay, kalau kita kat Singapura ni, kita tak mampu kan. Pergi kat masjid, saya nak infak derma untuk orang berbuka puasa, untuk korma, untuk apalah kegiatan Ramadan, silakan. Tak ada masalah. Ini peluang kita lah. Sebab harta yang kita simpan tu, dia akan menjadi harta waris kita apabila kita mati. Kita tak bawa pun. Tapi bila jadi hak kita, apabila kita menginfakkan, kita mensedekahkan, kita menzakatkan, itulah harta yang untuk kita. Di yaumul mahsyar. Yang kita simpan berjuta-juta, beribu-ribu, kita mati, waris kita dapat. Maknanya dia untuk kepunyaan waris, bukan kepunyaan kita. Okay? Jadi kata dia, walaupun sebiji kurma, dan bagi orang yang mengenyangkan diampunkan dosa, serta diberikan minuman dari telagaku, kata Rasulullah. Bukan dia dapat pahala diampunkan dosa, dia juga diberi minuman daripada telagaku, kata Rasulullah. Telaga Rasulullah, telaga yang dijanjikan oleh Allah
dihadiahkan oleh Allah Telaga Kautsar. Yang mana siapa minum seteguk air Telaga Kautsar, dia tidak akan haus sampai bila-bila. Maknanya kalau dapat minum kat dunia, tak haus lah. Dapat minum tak haus sampai bila-bila. Sampai bila-bila. Okay? Sampai bila-bila sampai tak matilah. Syurga, neraka tak mati. Kita masuk syurga, hidup selama-lamanya. Masuk neraka, kalau na'udzubillah orang kafir, hidup selama-lamanya. Diazab selama-lamanya. Na'udzubillah min zalik. Okay? Maknanya, apabila diminum, tiada haus hingga dia masukkan ke dalam syurga. Dan diberikan pahala seperti pahala orang yang melakukan tersebut. Pahala orang yang melaksanakan infak tadi, dia dapat. Okay? Tanpa, atau orang yang memakan tadilah, atau yang berpuasa lah. Tanpa mengurangi sedikit pahala orang yang menginfakkan. Itu pahala yang diberikan pada orang yang suka memberi orang makan. Ramadan adalah bulan yang penuh rahmat pada awalnya. Okay, awalnya rahmat. Mintalah rahmat Allah. Rahmat Allah ada 99, yang turun di dunia satu rahmat aja, yang 99 ada di tangan Allah SWT. Bila akan rahmat itu dilaksanakan? Apabila pada hari kiamat akan dilaksanakan rahmat tersebut. Satu je diturunkan kat dunia. Apa rahmat yang diturunkan kat dunia? Pada hamba-hambanya, sifat kasih sayang. Itu yang rahmat Allah turunkan. Sebab tu kita kena selalu berkasih sayang kepada makhluk Allah. Kalau tak, harimau, segana-segana harimau dah makan anak dia. Sebab ada sifat rahmat, kasih sayanglah anak dia tak makan. Sedangkan harimau tu adalah binatang yang buas. Sedangkan harimau tak makan anak, apalagi kita yang nak membuang anak, mencederakan anak, na'udzubillah min zalik. Sebab tu Allah turunkan rahmat dia ialah kasih sayang di dunia. Yang 99 masih lagi di tangan Allah bila kita akan dapat pada yaumul kiamat. Okey. Jadi pertama adalah rahmat Allah berikan Ramadan kepada umat Muhammad. Yang pertengahan diberikan keampunan. Okey, awalur rahmah wa awsatul maghfirah, pengampunan, mintalah ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang 10 terakhir adalah bebas daripada azab api neraka. Sebab itulah yang terakhir tu diturunkan Rahmatul Qadar dan seterusnya lah, supaya kita mendapat semua kebaikan yang diberikan. Kalaulah dalam hadis lain dia kata, kalaulah umat Muhammad tahu apa yang ada di dalam bulan Ramadan, kebaikan yang diberikan oleh Allah kepada umat Muhammad, dia akan minta kepada Allah, ya Allah, berikanlah Ramadan 1 tahun. 1 tahun kita akan minta. Sebab kita tak tahu. Kalaulah dalam hadis Rasulullah kata, kalaulah kebaikan yang diberikan Allah, nikmat yang diberikan Allah pada bulan Ramadan aja, semua umat Muhammad akan minta kepada Allah supaya jadikan Ramadan ni setahun, jangan sebulan, setahun terus Ramadan. Kita sebulan berpuasa pun kadang-kadang berteruk je kan. Lagi setahun, pingsan kita. Inilah yang terjadi. Kalaulah di umat Muhammad itu tahu kebaikan diberikan kepada Allah, kepada umat Muhammad. Okay? Jadi dia kata yang akhir 10 terakhir tu ialah terlepas dari azab api neraka. Dan yang mahu meringankan pahala budaknya pasti akan membebaskan dari apa, ataupun dikatakan budak ni hamba. Pada bulan Ramadan, seorang sekarang dah tak ada hamba lah. Zaman Nabi dulu ada hamba. Dia merdekakan hamba dia. Okay. Dia merdekakan hambanya, akan dibebaskan mereka juga pada hari kiamat daripada api neraka. Kita lihat banyak hadis yang menceritakan tentang Ramadan, dan kita bila dengar hadis, kadang ada itu repeat. Tapi lain-lain hadis, banyak sangat. Oh, pintu surga terbuka, pintu neraka tutup. Bukan satu hadis, beribu-ribu hadis. Jadi kita dengar sama. Kenapa sama? Kalau kita mendengar perkara itu sama, maknanya di situ ada kebaikan yang kita tak nampak kebaikan kat situ. Sebab dia repeat. Maknanya manusia ni kena repeat. Sebab dia ingat. Kalau tak, dia akan lupa. Apabila kita dengar selalu, repeat, kita akan datangkan keimanan kita di dalam hati, aku nak merebut peluang ini. Ini ya. Kalau kita lalai, tak apalah, biasa je lah. Sebab kita tak nampak kebaikan yang Allah beri. Cuba kalau kita nampak. Letaklah, kita tak, jangan cakaplah. Kita kata dalam, ambil satu kata, kita baca Al-Quran aja. Kan? Alif, Lam, Mim. Ini contoh. Alif satu word, Lam satu huruf, Mim satu huruf.
Dalam hadis Allah berfirman, dalam hadis Rasulullah SAW, Allah dalam ayat Al-Quran kata setiap satu huruf 10 pahala. Okey, 10 pahala Allah beri. Alif lam mim 30 huruf. Jadi mana 30 pahala Allah berikan kepada kita. Betul tak? Kalau kita kiralah. Finance campur. Betul? Tapi kalaulah pahala yang Allah berikan tu menjadi nyata, dia tukar, bukan dia berikan akhirat tapi on the spot dia kasih. 10 pahala tu jadi $10. Contoh Alif lam mim 30 pahala. $30 depan mata. Agak-agak kita nak bekerja tak? Tak payah bekerja, aku baca Quran sudah. Sampai khatam saya baca Quran, berpurtita Allah kasih. Tapi ingat, Allah tak kasih kat dunia pahalanya. Bila dia kasih? Di yaumul mahsyar dia. Dia punya ganjaran dia bila kita dapat? Di yaumul mahsyar. Takut kat dunia kita dapat, kat akhirat kita tak dapat. Sebab tu kita berdoa pada Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah. Betul tak? Wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu doa yang Rasulullah baca selagi kita nyawa kita masih ada, baca doa ni banyak. Sebab apa? Doa ni kita minta kebaikan, ya Allah di dunia berikan pada aku kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Endingnya tu jauhkanlah, selamatkanlah kami daripada azab api neraka. Nampak? Itu saja. Jadi kalaulah kita lihat Allah berikan pahala depan mata, saya rasa saya tak nak kerja, saya baca Quran aja. Yalah. Alif lam mim 30 pahala. Al-Fatihah tu ada berapa? Berapa ratus, berapa ribu? Berapa huruf tu? Letaklah bismillahirrahmanirrahim. Berapa word ada? Berapa huruf ada? 19 huruf. Jadi dapat berapa? 190. Tiap-tiap hari saya baca bismillahirrahmanirrahim, bismillah 150, 190, 190. Wah, kaya lah saya macam ni. Betul tak? Jadi kita tak nampak pahala yang diberikan oleh Allah SWT. Kalau nampak, kita akan merebut. Itu baru baca Al-Quran. Belum pada bulan Ramadan. Masuk lagi bulan Ramadan, kita baca Al-Quran. Lagi berganda Allah berikan kepada orang yang melaksanakannya. Begitulah rahmat Allah kepada umat Muhammad. Jadi saya sampai di sini saja, saya berhenti. InsyaAllah hari yang mendatang akan sambung lagi tentang bab Ramadan. Semoga Ramadan kali ini menjadikan kita lebih teguh untuk melaksanakan Ramadan. Yang mana kalau Ramadan tahun lepas kita tak sempat untuk berkhatam. Kita letak dah tahun ni, insyaAllah kita berkhatam. Kalau Ramadan tahun lepas memang aku tak tahu ngaji. Tahun ni kita iktikad untuk cari belajar ngaji. Kalau Ramadan tahun lepas kita tak sempat nak berinfak. Tahun ini aku nak berinfak. Kalau Ramadan tahun lepas tak sempat nak ajak adik-beradik kumpulkan duit kita infak kat masjid untuk berbuka puasa. Tahun ini kita yang usahakan lah. Kita yang usahakan untuk adik-beradik kita. Supaya apa? Mereka mendapat imbalan di sisi Allah SWT. Sebab dalam hadis kata apa? Mandala alal khair kafa'ilihi. Orang yang menunjukkan satu kebaikan kepada orang yang lain, seperti dia melaksanakan kebaikan dia. Walaupun apa? Walaupun dia telah meninggal dunia. Nampak? Kita lihat begitu. Jadi kita tunjukkan kebaikan lah. Jadi kebaikan itu akan terus. Okey, insya-Allah saya sama situ saja. Yang baik datang pada Allah, yang kurang baik datang pada diri saya, kelemahan saya. Kita tutup dengan tasbih kafarah, dengan surah wal asri, dan kita berdoa kepada Allah semoga kita termasuk dalam rahmat-Nya insya-Allah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafil khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna shighara wa jamil muslimina wal muslimat al mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al jannah ma yuqarribuha min al qawli wal amal wa niyyati wal i'tiqad wa na'udzu bika minan nar ma yuqarribuha min al qawli wal amal wa niyyati wal i'tiqad. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhil jannata ma'a abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna du'ana salatan hajatana wa ta'limana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.